Datuk Speaker, terima kasih memberikan saya peluang uh, untuk saya memberikan pandangan dan juga memberikan ulasan berkenaan dengan belanjawan 2026 Negeri Sembilan yang telah pun dibentangkan dengan baiknya oleh Yang Amat Berhormat Sekamat pada hari Jumaat lepas. Saya minta maaf sebab semalam sepatutnya saya datang tetapi disebabkan oleh ada keadaan tidak baik yang berlaku di sepanjang Cambodia dan juga Thailand saya terpaksa uh, tidak dapat hadir semalam uh, dan terpaksa menguruskan ketegangan yang berlaku yang menyebabkan banyak kehilangan nyawa di kedua-dua pihak di antara Cambodia dan juga Thailand keadaan di situ tidak baik sangat, hari ini pagi tadi pun saya bercakap dengan rakan sejawat dua-dua negara supaya balik semula kepada kita punya perjanjian The Kuala Lumpur Accord yang mana artikel 7 menyatakan bahawa jika ada pertempuran yang sengaja ataupun tidak disengajakan kedua-dua pihak mesti kembali semula ke meja runding Yang Amat Berhormat Pada Menteri juga telah pun menelipun kedua-dua rakan sejawat beliau kita berharap supaya ini tidak berlarutan kerana ia tidak baik kepada rantau Asia Tenggara ini Datuk Pertua saya ucapkan mengambil kesempatan mengucap tahniah kepada Yang Amat Berhormat Sekamat kerana telah dapat dan berjaya membentangkan bajet 2026 dengan anggaran perbelanjaan kita sebanyak 640 juta dan anggaran pendapatan kita 610 juta. Maka bajet tahun depan merupakan bajet yang defisit 30 juta nanti saya nak bagi tahu macam mana kita nak buat berimbang pula eh? Yang Amat Berhormat ya. Eh? Kita mesti bentangkan bajet yang baik pada masa kita tidak menghadapi masalah. Melainkanlah melainkan semasa kita menghadapi COVID dulu ataupun krisis ekonomi kita mesti stimulate the economy dan kita mesti buat pump prime kerajaan mesti menjadi sebagai Uh, pendokong kepada mengurus ekonomi. Tapi dalam keadaan baik ini, seperti yang disebut oleh daripada Bahau tadi, kita memudah carakan untuk kita pelabur-pelabur uh, datang dan kita urus dengan baik supaya mereka dapat mengurus dan mereka mendirikan industri di Negeri Sembilan dan dapat memberikan peluang pekerjaan kepada anak-anak Negeri Sembilan dengan jayanya. Tahniah kita ucapkan Saya ucapkan juga pada tahun 2024 Negeri Sembilan telah mencatatkan Pertumbuhan ekonomi yang baik Iaitu sebanyak 4.6% Dengan jumlah Keluaran negara kasar Sebanyak 54.6 bilion Kalau tak salah saya lah ya Kalau saya ingat lagi Ini satu pertumbuhan yang amat baik Dan negara kita pula Datuk Yang Pertua pada tahun ini Kita uh, amat suka cita dan kita berusaha dan usaha kita telah dapat mendatangkan hasil yang baik. Bertentangan dengan apa yang diberitahu tahu oleh orang ataupun orang bercakap yang amat berhormat pada menteri cuma bercakap saja tapi tak nampak kesan. Kita keluar negeri, saya bersama sahabat saya, Menteri Miti, mengiringi yang amat berhormat pada menteri, keluar negara bukan nak makan angin untuk betul. Kita keluar negara untuk kita mengokohkan lagi hubungan dua hala, mengokohkan lagi hubungan berbagai hala di atas platform antarabangsa. Dalam masa yang sama, kita menjual negara kita untuk sebih ramai lagi pelabur-pelabur yang datang. Dan mereka amat tertarik dengan negara kita. Negara kita sebuah negara di rantau Asia Tenggara ini yang kerajaannya dah menjadi sebuah kerajaan yang stabil. Ini merupakan Kriteria pertama yang dilihat oleh pelabur-pelabur, tidak ada mana pelabur yang akan datang membawa pelaburan mereka di negara yang tidak ada kestabilan Kita dah capai kestabilan, di parlimen kita dah ada lebih 2 par 3, ini satu keadaan yang baik, itu sebabnya kita dapat banyak pelaburan diluluskan dan sebagai tanda awal kepada kesan daripada kedatangan pelaburan ini ringgit kita mengokoh ringgit kita kalau kita lihat pada awal tahun ramai yang akan katakan ringgit kita akan menjadi 5 ringgit kepada 1 dolar Amerika pada ketika itu bulan Mac juga ringgit kita didagangkan 4.47 ringgit 4.47 ringgit 1 dolar Amerika tetapi setakat semalam ringgit kita didagangkan RM4.112 ringgit to a dollar. 40 lebih sen Datuk Impertua ringgit kita telah mengokoh selama 8 bulan. Ini satu keadaan yang jelas menunjukkan bahawa ramai orang datang membeli ringgit kita. Kerana dalam teori ekonomi, basic economic theory oleh kalau kita ingat dulu siapa ambil ekonomi, hasaran, hasaran singkera, kita tingkatan 6 ekonomi kita ekonomi is all about demand and supply banyak permintaan untuk ringgit kerana orang datang nak melabur di sini dengan membawa US dollar mereka mesti membeli ringgit untuk mereka melabur di Malaysia maka permintaan untuk ringgit banyak oleh sebab itu juga untuk pertama kalinya selepas 2014 Reserve antarabangsa kita melonjak naik menjadi 124, 124.1 billion US dollars reserve antarabangsa kita. Kita punya foreign reserve. Suatu jumlah yang amat besar. Betul -betul. Ini satu kekuatan ekonomi. Bila orang datang nak melabur, bila orang datang untuk melabur di negara kita, terutamanya pengurus-pengurus dana, dia melihat betapa kuatnya kita punya kita punya international reserve ataupun foreign reserve kita kita boleh mampu untuk menampung 4.8 bulan import kita dan kita boleh mengurus kita boleh orang kata we can we have the capacity to oblige obligation kita terhadap hutang jangka pendek yang satu tahun ke bawah ini satu kekuatan yang kuat jadi saya nak minta kerajaan negeri sembilan di bawah pimpinan yang amat berhormat sekamat dan juga rakan-rakan pentadbiran ambil peluang ini Peluang ini peluang yang mana pedagang-pedagang datang, pelabur-pelabur datang ke negara kita dan mereka nak melabur. Maka permudahkan. Ya. Ada tempat-tempat yang mana kita bawa pelabur-pelabur, Datuk Pertua, tetapi mereka kecewa. Satu tahun kadang-kadang isu tanah tak selesai-selesai. Jadi saya harap supaya kita, Negeri Sembilan tadi bahawa mengatakan bahawa ada kita punya fast track apa semua everything, lakukan dengan terbaik kerana di peringkat persekutuan kita membuat pelabur. Tetapi persekutuan mereka datang pelabur, dia pilih pula kita nak pilih ke mana negeri. Sekarang ini kita tubuhkan Johor Singapore Special Economic Zone. Kerana kita nak supaya the apa orang kata gandengan Singapura Johor ini kita jangan menjadi sebagai satu masalah tapi satu kekuatan. Maka berpuluh bilion sekarang telah pun datang dan melabur di Johor dengan data center dan macam-macam. Negeri Sembilan tidak terkecuali kerana kedudukan kita amat strategik. Kita dah masuk dalam the greater Klang Valley, dalam Kuala Lumpur Innovation Area. Maka sebagai kerajaan negeri, kita mesti menjadi sebagai conduit, sebagai pemudah cara ataupun kita mesti mengadakan dasar-dasar yang merangsang pertumbuhan ekonomi. Ekonomi tak tumbuh dengan sendiri. Ekonomi mesti dirangsang Datuk Petua. Tetapi sebagai kerajaan negeri, bagaimana kita nak merangsang ekonomi? Maka itu sebabnya saya katakan bahawa perlu disegerakan. Kerana apabila kita bercakap di federal, kita lihat tak ada tempat nak dibawa pelabur di sini. Boleh bertanya dengan rakan saya bersama dengan sahabat daripada Negeri Sembilan, Saudara Luk. Ya. Kami sentiasa saja. Asyik-asyik kita bawakan kadang-kadang pergi ke Kedah. Itu sebabnya Kedah kata, wah dia bagus semua. Tapi dia punya kawasan perindustrian dia besar. Kawasan perindustrian dia, gurun kulimnya memang dah dibuat oleh kerajaan persetuan. Tetapi dia saya dapat nama. Pertumbuhan ekonomi Kedah bagus dan macam-macam lagi. Padahal siapa yang bawa pelabur? Kita yang bawa pelabur, kerajaan persetuan, kerajaan perpaduan persetuan. Jadi di Negeri Sembilan ni sayang, saya pernah sebut, jangan tak nampak Negeri Sembilan, saya katakan dalam kabinet. Negeri Sembilan dekat Pelabur lebih mudah datang melabur di Negeri Sembilan Tetapi kita mesti wujudkan segera kawasan yang sesuai Untuk pelabur datang melabur Mendirikan industri-industri mereka Industri yang strategik Buat kluster-kluster dia Kluster yang mana kelas A, kelas B, kelas C Macam dulu kita buat dengan MSTEC itu kluster A yang mana dia punya discharge equivalent to BOD 20 drink, drinkable punya quality. Itu sebabnya syarikat Amerika dia mereka mahu melabur ataupun mendirikan industri di kawasan kelas A macam tu. Kita ada kawasan yang mana kita ada buat macam-macam dulu. Kerana kita tak boleh mencampur adukkan detok putus. Kilang papan bersebelahan dengan kilang makanan, bersebelahan dengan kilang elektronik tak mahu begitu. Kalau nak buat kilang-kilang yang banyak pencemaran ini buat di hiliran. Ini dah buat dah, ya, Datuk betul. Kita kena rangsang. Itu sebabnya pada tahun 2015, saya nak cakap sejarah sikit lah. 2015, Kerajaan Negeri Sembilan ketika itu, kita telah pun buat satu dasar pembangunan Negeri Sembilan 30 tahun, 2015-2045. Macam mana kita nak menjayakan dasar pembangunan moden Negeri Sembilan pada ketika itu, kita rancang iaitu apa yang dipanggil sebagai The Malaysian Vision Valley. Malaysia Vision Valley pada ketika itu yang berada di atas kawasan yang amat luas 153,000 hektar. Konsepnya Dato' Ibu Tua ialah from the mountain to the sea iaitu daripada Bukit Mantin ke Port Dickson ha, jadi ini Cina pun suka sebab dia pelabur negara Cina berlumba-lumba nak datang kerana dia punya feng shui kuat belakangnya gunung dan di depannya air, mereka suka ha, itu sebabnya kita kata kluster perniagaan mesti berada di Lukut Bukan saya nak sokong YB Lukut. Tapi industri jangan diletak di kawasan huluan Datuk Putua. Semalam saya pergi, bukan semalam lah, hari Ahad saya mengadakan pergi di kawasan Senawang. Saya tengok bukit dah ditarah, kawasan tinggi terah. Saya tanya dengan pengurus KRT di situ nak buat apa tu? Dengan kabar nak buat kawasan pindasrian. Yang amat berhormat sekamat, saya nak bagi nasihat. Sebagai yang saya rasa saya yang paling senior dalam dewan ni. Yeah. I think I'm, all, I'm the, the most senior in this dewan. Yeah. Jangan buat industri di kawasan lebih tinggi daripada kawasan perumahan. Pencemaran nanti susah sebab kita susah. Di kawasan hiliran banyak kawasan tadahan air. Sungai Linggi itu merupakan sungai yang tempat kita memberi minum orang production dan juga orang di Seremban. Wa amat berhormat Sekamat tu sebab badan dia besar sikit sebab dia banyak minum air Sungai Linggi. Tercemar Sungai Linggi, tercemarlah air untuk minuman orang di Linggi, orang Padaksan dan orang Sekamat untuk tu. Elok letakkan industri di kawasan hiliran. Kalau pun ada pencemaran, dia akan terus pergi ke laut. Jadi tentu ibu tuhan saya harap supaya Negeri Sembilan yang amat berhormat sekamat kan, saya pernah cakap dengan beliau, segerakan segerakan buat rancangan merangsang ekonomi kerana ekonomi baik sekarang walaupun ekonomi ekonomi dunia sekarang ni kelang kabut kerana politik dunia tak menentu ekilibrium politik dunia telah pun dipecahkan oleh kita tahu siapalah ya seorang ketua negara yang tidak mengikut norma-norma hubungan antarabangsa biasa biasanya hubungan antarabangsa hubungan dua hala hubungan berbagai hala bilateral and multilateral. Tapi sekarang dia tak kisah bilateral, dia tak kisah multilateral, dia kisah dia saja. Dia gunakan tarif sebagai senjata untuk mengugut negara-negara supaya akur dengan apa yang beliau mahu. Jadi Datuk Putua saya harap supaya Negeri Sembilan buat elok-elok ya. Kita berada di kawasan yang amat strategik. Kawasan dalam KL Conservation Area dalam kawasan The Greater Klang Valley, the facilities kita tak perlu airport, airport dekat dengan kita, tak perlu Uh, apa pelabuhan-pelabuhan dekat dengan kita kita ada kita punya dry uh, inland port dinilai macam-macam. Jadi gunakan kelebihan kita ini untuk kita membangunkan ekonomi negara. Kalau begini alhamdulillah. Third quarter GDP kita tumbuh dengan baik 5.2%. Ini merupakan suatu di luar jangka. Ekonomi negara kita pada third quarter Datuk Putu tumbuh pada 5.2%. Ini sesuatu yang masyarakat antarabangsa pun melihat melihat begitu hairan. Bagaimana Malaysia boleh melonjak dalam keadaan ekonomi yang serba tak menentu sekarang. Ya. Tetapi kita boleh melonjak. Kerana apa? Ramai yang datang melabur. Negara jiran banyak tidak ketentuan. Ya. Banyak kita di negara jiran. Jadi di mana mereka nak datang? Mereka datang ke Malaysia. Di Malaysia di mana? Di sini Negeri Sembilan perlu mengambil tempat dengan segera kerana kita boleh bawa mereka datang ke Negeri Sembilan. InsyaAllah saya akan jual Negeri Sembilan sebagai anak Negeri Sembilan. Saya mahu melihat negeri saya membangun. Saya nak lihat supaya Negeri Sembilan tumbuh ekonomi dengan baik dan kita sama-sama menikmati pertumbuhan ekonomi dan juga kejayaan yang dicapai oleh kerajaan Negeri Sembilan. InsyaAllah. Tetapi kita pulanglah kepada rakan-rakan pentadbir untuk melihat dan juga menentukannya. Datuk Dr. sebelum saya duduk, Datuk Putu, saya nak bagi tahulah ya. Satu. Di sini kita everything is the truth but the truth. Nothing is the truth but the truth. Kita membentangkan perbahaskan kita buat undang-undang, kita buat dasar. Ya. Di sini kita bersetuju. Kita mesti, orang tua-tua kata, kalau kerbau kita pedang pada talinya, kalau ada manusia pegang pada janji. Ya? Saya nak tanya satu, Datuk Pertua. Datuk Pertua ada dalam Al-Quran mengatakan, Surah Ya Ayuhal Lazi Bukan surah lah ayat Ya Ayuhal Lazi Na'amanu'afu'l-bit'ukud Datuk Petua apa maknanya tu Datuk Petua? Ya ayyuhallazina amanu afu bil uqud. Saya nak terjemahkan. Wahai orang-orang yang beriman, tunaikanlah janji-janji kamu. Ya. Uqud tu akad. Akad tu janjilah ya. Janji apa saja kita janji tunaikan. Supaya rakyat tidak merasa kecewa, ya. Jadi saya harap supaya apa yang kita janjikan, apa yang kita cakapkan, kotakan. Kerana manusia dipegang pada janji Janji kita Janji kita mesti ditepati Saya nak menegur satulah Sebagai Wakil daripada Rakan yang menubuhkan kerajaan Negeri Sembilan ini Saya merasa kecewa Betul-betul ya. Kerana kita berjanji di peringkat pergustuan Kita berjanji Bersama untuk mengurus negara Negara mesti diutamakan Negeri Sembilan pun begitu Kita bersama untuk urus negeri dan kita mesti bagi-bagi sama-sama. Ya? Itu sebabnya pembahagian jawatan di peringkat kabinet. Tentu betul. Kalau KPT, uh, PH, luar bandar, barisan nasional. Kalau KPM, PH, KPT-nya, bintang tingginya, barisan nasional. Jika uh, KDN-nya, PH, KLN-nya, barisan nasional. Ya, itu betul. Tetapi dalam masa di Negeri Sembilan baru-baru ini keputusan dibuat dia tak begitu pula ya. Patutnya satu untuk kau, satu untuk aku, satu untuk aku, satu untuk kau. Ini dua untuk aku, kosong untuk kau. Tak maulah macam tu ya. Saya tak maulah ya kerana di luar sana kita ada tahap kita boleh mengekang perasaan. Ya. Kami seboleh mungkin kami nak bersama-sama untuk kita mengurus negeri, mengurus negara tetapi kita juga ada isu yang orang kadang-kadang bertanya kepada kita yang kita susah nak jawab ya yeah. ya yeah. bukankah ada baiknya itu pembahagian senator satu untuk PH satu untuk Barisan Nasional kan begitu speakernya PH timbalan speakernya BN ya yeah. jadi ini tak betul ya yeah. saya tak mahu perkara ini berlaku lagi hormatkanlah rakan kerjasama kita ya yeah. kerana Bak kata di dalam ucapan yang amat berhormat sekaman labo sama dapat cici sama rugi ya. Ini labo tak sama dapat ni lah. Da, labo seorang yang dapat. Ya. Yang cici kami. Ya. Dan boleh dikatakan juga bahawa dalam itu gagahnya gunung dek tanah. Ya. Ingat tu gagahnya gunung dek tanah. Jangan tanah nanti nanti lombik gunung gun tu ya kita tak mahu tu jadi ya jadi tu sajalah pandangan saya Datuk Putul tanya sekali lagi kepada Yang Berhormat tapi bajet defisit 30 juta tu yang Mat Ibrahimat dia defisit tu kerana saya nak cadangkan ya kalau dalam keadaan situasi memerlukan perbelanjaan di luar jangka tu saya dulu yang menyokong saya juga yang sebut disokong oleh YB Lok supaya P50 peruntukkan kepada yang amat berhormat Menteri Besar, kita bagi 50 juta. Kalau tidak, tu, saya dua penggal 5 juta saja. Penggal ketiga, 10 juta. 50 juta ini kalau dipotong 30 juta, kita dah jadi balance bajet. Bajet berimbang. Tinggal 26 juta lagi. Banyak tu 26 juta. Kapal perlu nanti untuk buat-buat kerja kebajikan, belanjalah kita bentang dalam peruntukan tambahan. Jadi cantik nampaknya Negeri-negeri lain cantik bajetnya Tapi kita dalam keadaan Baik, ekonomi yang baik Kita masih lagi membentangkan bajet yang defisit Tak cantik tu betul Optik dia tak elok Negeri Sembilan membentangkan bajet yang defisit. Maka saya cadangkan, saya menyokong bajet yang dibentangkan oleh Yang Berhormat Yang Berhormat Sekamat tetapi dengan pindaan. Supaya P50 dipotong 30 juta, jadilah bajet kita bajet yang berimbang 610 juta. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang Ahmad Rantau.